Hafidah Wish dan SK Air Putih ini memasak juadah berbuka iaitu jemput-jemput kurma. Jadi kita masak kawan-kawan pasti best. Kita perlukan seperti tepung, kurma yang telah dibuang bijinya, sedikit air, sedikit garam, sebiji telur dan minyak. Okay, kita masukkan air ke dalam tepung. Masukkan sedikit garam. Dan mengucang. Kemudian kita masukkan kurma ke dalam adonan tadi. Dan mengucang kembali. Masukkan minyak ke dalam kuali. Nampaknya jemput kita sudah masak. Jom kita angkat. Jemput kurma saya dah siap. Selamat mencuba. Best.